Individu ditahan dalam Ops Khas Samsing jalanan motosikal di Leboraya Pantai Timur LPT Ahad lalu. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman, Dato' Azizman alias menjelaskan operasi bersama Jabatan Alam Sekitar dan Agensi Antidadah Kebangsaan itu juga turut mengeluarkan hampir 360 saman. Usaha membendung dan menangani aktiviti lumba haram motosikal ini akan terus dipergiat kerana menunggang secara bahaya turut mengancam keselamatan orang ramai. Yang tak ada lesen aja ada 25. Gagal menunjukkan lesen memandu ada 17. Tidak tampal plate ada 38. Kesalahan berkaitan dengan nombor plate ada 106. Maknanya tak mengikut spesifikasi. Dan kesalahan-kesalahan lain, kita periksa daripada 600 motosikal. Dalam operasi ini juga, tiga orang ditahan selepas ujian air kencing mereka menunjukkan positif dadah metamfetamin.